Rangkaian Usahawan India Melaka IECM memeterai memorandum persefahaman MOU bersama Melaka hari ini MHI dan Makau OSE sebagai media rasmi bagi segala program di bawah kelolaan IECM. Kerjasama itu telah disempurnakan Ketua Pegawai Operasi MHI Isad Dalib, Ketua Pegawai Operasi Makau OSE Mohanan Perumah, Presiden IECM Barat Ajmera dan Setiausaha IECM Guna Balan sambil disaksikan Esko Hal Ehwal Syarikat Sumber Manusia dan NGO Dato' MS Mahadevan. Menurut Dato' MS Mahadevan, di Melaka sahaja terdapat kira-kira 3,000 usahawan India yang menjalankan aktiviti perniagaan dan IECM merupakan satu-satunya pertubuhan yang aktif membantu usahawan-usahawan ini. Tentu kerajaan negeri di bawah kepimpinan Yang Amat Dato' Sri, beliau sentiasa memberi perhatian dan memang beliau amat memujilah rangkaian usahawan India Melaka ini. Sehubungan itu, satu majlis anugerah bagi meraikan usahawan India Melaka akan diadakan di Hotel Ramada Plaza pada November depan. Kita ada borang nomination yang sudah disediakan yang mana kita akan edarkan pada semua peniaga-peniaga yang ingin bersama dengan kita. Dan daripada sana kita akan buat, kita ada juri, para juri yang akan menilai cara penjagaan mereka, berapa cawangan yang mereka ada, berapa besar penjagaan mereka dan apa usaha-usaha mereka telah buat untuk menjayakan dan menjadi seorang India, usahawan yang berjaya. Sementara itu, Ketua Pegawai Operasi MHI Isad Dalib berkata usaha terbabit memang dialukan kerana ia bukan sahaja membantu mengetengahkan usahawan India di Melaka tetapi juga merapatkan lagi pembaca MHI di kalangan masyarakat India.